Cik TV KPM Hello, Assalamualaikum Apa khabar penonton setia Didik TV KPM Terutamanya kepada calon-calon SPM 2021 Saya mendoakan agar anda dalam keadaan yang baik-baik berlaku Baiklah, yang paling penting sekali Jangan lupa untuk patuh kepada SOP Jaga penjarakan fizikal Pakai pelitup muka di mana jauh anda berada Dan gunakan juga pemisi kuman Sekiranya anda keluar rumah Okey kalau anda sudah bersedia, hari ini kita akan belajar macam pelajaran apa putul dan haiwan rekreasi Untuk pelajaran kita, SPM 2021, di Sukses SPM 2021 per Jadi adakah anda sudah bersedia? Kalau ya, jom kita singkat terlebih dahulu video profil guru kita Hello, Assalamualaikum. Apa khabar semua penonton-penonton Direk TV KPM? Okey. Nak mula balik ke apa ni? Ah. Tak. Ha. tak dengar langsung ke? Ha. Ah. Kalau tak saya boleh je start balik. Update TV KPM. Hello, Assalamualaikum. Apa khabar penonton-penonton di Date TV KPM terutamanya kepada calon-calon SPM 2021? Saya mendoakan agar anda dalam keadaan yang baik-baik belaka. Baiklah, di sukses SPM 2021 pecutan hari ini, kita akan sama-sama mempelajari mengenai mata pelajaran aquakultur dan haiwan rekreasi. Bersama siapa? Aa, kalau nak tahu siapakah guru kita hari ini, jom kita saksikan terlebih dahulu video profil guru kita. Cikgu Muhammad Kamal bin Ismail dari SMK Tun Tuah Melaka. Dari Melaka ke negeri Johor. Ah, cikgu Assalamualaikum. Apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hmm, Segak cikgu hari ini. Jadi cikgu tadi Irfan nak beritahu kepada penonton semua yang kita akan mempelajari mengenai mata pelajaran akuakultur dan juga haiwan rekreasi. Ah, jadi untuk segmen yang pertama ni apa yang kita akan belajar sebenarnya? Uh, untuk segmen pertama ini kita nak tengok uh, format uh, format soalan uh, uh dan haiwan rekreasi kalau Irfan uh, nak, mudah untuk sebut kita uh, ini kan EHR lah EHR okey baik. ini adalah EHR jadi uh, kita nak tengok pertama uh, 7302 uh, 1 uh, kertas 1 eh baik Uh, ini adalah modul-modul yang dirangkumi dalam uh, aquaculture dan rekreasi. Tingkatan 4 dan juga ini untuk tingkatan 5. Baik. Okey. Nah, kemudian, uh, ini adalah format SPM 2021. Insya Allah, kertas satu, uh, 7302 1, 7302-1 ada 40 markah dan uh, untuk ujian bertulis dan kita sebenarnya dah uh, selesai kertas 2 7302 uh, slash 2 60 markah untuk pentaksiran. Sebenarnya selama 2 tahun tingkatan 4 dan tingkatan 5 mm -hmm. kita dah pun uh, menjalani uh, kertas 2 ni. Okey uh, dah selesai cikgu. Dah gue. selesai. Alhamdulillah uh, merangkumi 60 markah dan cuma untuk melengkapkan a uh, uh, format untuk kertas aku uh, aku tu dah navigasi ini kita perlu lengkapkan dengan menghadiri atau mengikuti kertas satu eh untuk 40 markah. Baik. Kemudian kita tengok bahagian soalan untuk kertas satu bahagian A ada 11 hingga 15 soalan eh uh, 60 markah uh, merangkumi daripada keseluruhan jawab semua soalan dan kemudian ada bahagian B empat soalan merangkumi 40 soalan eh uh, ini soalan strukturlah eh baik ah uh, untuk uh, sasaran A aku kultur dan warakasi macam saya cakap tadi ah uh, kita dah ada 60% uh -huh. dalam tangan ya eh, yang kita dah buat dengan tempat dan terletak 5 ah uh, modul petaksiran. jadi ah uh, yang ni kita target untuk dapat ah uh, 60% daripada uh, 40% tu kertas 1. okey ah uh, katakanlah kita dapat dalam 45% daripada mm -hmm. 60. Okay. Tapi biasanya uh, uh, kita akan dapat biasanya cikgu cikgu akan bantu pelajar uh, antara 40 hingga 5 hingga 60% lah mm. boleh dapat. Uh, yang mana yang cemerlang tu boleh dapat 60% sebab ini bukan uh, mali petaksiran. Jadi kita cuma perlukan antara 25 hingga 26% untuk dapatkan A. Ya, eh? ha, eh, uh, maksudnya kita kalau kertas satu kita skor antara 65 daripada 100 markah. Okey. Ah, uh, 65 hingga 100 markah kita dapat 26 per 40. Mm -hmm. Jadi kita dah dapat lebih kurang dalam 72%. Ratus. Itu dah A. Jadi uh, ini yang membantu sebenarnya kepada pelajar-pelajar. Jadi kertas satu ni penting untuk uh, kita dapatkan sasaran A lah. Aa, kita memang target pelajar-pelajar kita untuk dapat A. A. InsyaAllah guru-guru uh, dah bantu, pelajar-pelajar uh, cuma perlu menjawab dengan baik dan uh, kita tengok apa yang perlu uh, kita jawab dalam bahagian A dan juga bahagian B. Baik cikgu, terima kasih untuk uh, segmen yang pertama ni di mana cikgu telah menerangkan kepada kita format bagi kertas AHR, aqua dan juga haiwan rekreasi. Baiklah sekarang ni saya nak minta pelajar-pelajar semua untuk sediakan buku, buku nota, sediakan pen atau pensel untuk kita catat. Kalau selepas ini kita akan berkongsi dengan anda lebih banyak tips dan juga pandangan dari cikgu kita. Sekarang ini kita akan berehat seketika kembali selepas ini di sukses SPM 2021 Bacutan. Jangan ke mana-mana. TV KPM Terima kasih kerana masih bersama kami di Didik TV KPM dan juga bersama dengan Cikgu Kamal hari ini mengenai mata pelajaran aku aku dan juga haiwan rekreasi. Okey, tadi kita dah pergi kepada format. Dan sekarang ni pula Cikgu, apa yang kita akan sentuh sebenarnya? Kita akan sentuh uh, soalan contoh bahagian A dahulu. Bahagian dulu. A. Dipersilakan uh, Cikgu. ini. Terima kasih Ifan. Baik, uh, kita akan sentuh soalan contoh bahagian A. Kita tengok uh, tips untuk menjawab bahagian A. Eh, baca soalan dengan teliti fahamkan kehendak soalan yang ni penting sebenarnya itu menunjukkan idea untuk menjawab soalan pertama sekali Sama ada isi tempat kosong padankan betul atau salah benar atau palsu eh betul atau salah ini tanda right atau pangkah lah eh uh -huh. kemudian urutan salin semula atau perwakilan kemudian kena pasti gambar rajah biasanya setiap bahagian A dia ada gambar jadual ataupun pernyataan. Ini juga perlu kita kena pasti betul betul supaya mendapatkan idea yang yang jelas untuk kita jawab soalan. Gariskan kata tugas kemudian setiap markah ditunjukkan di akhir soalan merupakan keperluan. Kalau biasa minimum dua dan maksimum lima Baik. kita jawab sama ada dua atau lima lah. Eh. Kemudian jawab semua soalan isikan semua dengan jawapan. Ha, ini yang selalu saya tekankan kepada pelajar-pelajar. Jangan tinggalkan kosong. Rugi sebenarnya. Mm -hmm. Kalau kita tinggalkan kosong, maksudnya langsung tak ada markah. Yang penting kena cuba ha, saja. Kan? Penting cuba. Eh, Sekurang-kurangnya kita cuba atau mungkin CPCP itu mm -hmm. mungkin pemeriksa boleh tolong. Eh, Baik. Boleh tolong, insyaAllah. Baik, kemudian semak semua jawapan. Biasanya kita ada masa yang lebih dan semak semak semula supaya mungkin kadang-kadang kita terlepas pandang eh setuju baik kemudian 15 soalan adalah 60 markah untuk bahagian A 11 hingga 15 soalan ya eh. baik yang pertama kita tengok soalan contoh tengok uh, maksud akuakulto ha uh, ini Ifan pun boleh ini sebenarnya akuakulto eh akuakulto ni adalah daripada dua perkataan akua ni uh, berkaitan dengan haiwan ataupun kehidupan air, kultur yang dialah pembiakan. Secara penuhnya kita tengok proses pembiakan, hm. Uh -huh. dan penuaian orgi, organisma akuatik uh, dalam sekatan terkawal bagi tujuan pengeluaran. Ini kalau kita ada pembiakan dan juga organisma akuatik kita dah dapat dua markah. markah. eh okay. merangkumi akuak dan kultur, akuakultur. Baik, kemudian soalan dua ni uh, ini kan, ini kan telapia, eh nyukan ikan talapia eh morfologi kita tengok sini. Kita ada uh, Ikan telapia yang diternak di ladang. Eh, di uh -huh. ladang. Morfologi ni bahagian-bahagian ikan lah eh, yang kita dah belajar sebenarnya. Yang pertama untuk A adalah sirip dorsal. Eh, bahagian atas, sirip atas. Kemudian B adalah sirip pelvis, sirip kaudal ataupun ekor, boleh okay. juga ditulis ekor dan kemudian di sirip anal. Uh, ada juga bahagian-bahagian yang uh, mungkin dia akan ditanya seperti uh, garis dia. Eh? Garis deria ini kemudian uh, bukan insang, mata, hidung, mulut dan sebagainya lah, eh. Bagaimana cara untuk anak-anak murid kita lebih senang faham ataupun senang ingat, cikgu? mengenai okay. morfologi ikan sebenarnya. Uh, morfologi ini, ikan ni sebenarnya uh -huh. kita dah belajar awal-awal lagi dari tingkat tingkatan 4. Cuma uh, katakanlah kita tak ingat nama-nama dari segi dorsal pelvic dan semua ni uh -huh. uh, kita boleh je letakkan sirip kaudal ni sebagai ekor oh, eh katakan. okay. Uh, kita bahagian tu kita bahagikan antara ekor, tengah, atas ataupun bawah. bawah. Uh, ingat uh -huh. ingat macam tu InsyaAllah so, kita boleh ingatlah. Dorsal bahagian atas, pelvic anal bahagian bawah, oh, bawah okay. depan, bawah belakang macam tu eh. Okey. Terima kasih cikgu. Baik, terima kasih. Okey, yang ni adalah soalan berkenaan dengan urutan. Uh, yang penting sekali mula-mula kita tengok apa yang dia nak, ujian menentukan tekstur tanah. Uh, ini kita dah buat sebenarnya di uh, sekolah. Uh, kemudian kita tulis A, B, C, D dan E sebab F untuk langkah satu dah diberi, mm -hmm. eh. Tentukan yang mana langkah pertama. F, kemudian langkah kedua masukkan tanah ketiga isikan air, keempat goncang balang gas, kemudian kelima dan keenam ukur ketinggian eh, setiap pisahan, kemudian daripada itu kita dapat peratus dan kita boleh ini pada carta segitiga tekstur tanah. Kemudian kita cuma masukkan uh, perwakilan tu. A, E, A, B, C dan D. Ada juga urutan yang memerlukan kita uh, isi semula. Katakan bahagian satu, nombor satu, ambil sampel kita tulis semula bahagian nombor satu, oh, eh, nombor okay. dua. Uh, itu tengok pada kena soalan lah. Okay. Uh, yang ni uh, memerlukan kita tulis perwakilan saja. Mm -hmm. kan? uh, yang satu lagi itu mungkin satu lagi adalah catat alih dia bagi carta alir dia yang kosong kita tulis yang mana nombor 1 langkah nombor 1 kemudian langkah nombor 2 dan seterusnya kita kena salin ya. balik cikgu ya ya betul cikgu if ada soalan okay. kalau kita terbalikkan contohnya macam langkah 2 langkah 3 tu kita terbalik adakah maka kita akan hilang semua ataupun uh, akan kurang satu saja okey terima kasih ini penting sebenarnya kalau katakan satu uh, langkah uh -huh. kita salah maksudnya uh, tak tepatlah tak tepat okay. di sini uh, kalau macam kita buat di makmal katakan bila kita dah terlangkau uh, satu langkah uh -huh. Maksudnya kita dah salah lah Betul. Kan? Kita tak akan dapat uh, Apa? Yang dipanggil keputusan yang kita nak uh -huh. ha, Jadi uh, Salah lah okay. uh, Salah di, di sini dan uh -huh. juga kalau di makmal sekalipun kita buat uji gaji ni memang tak tepat lah Tak tepat ha. Dari segi markah akan hilang semua atau hilang satu? Akan hilang katakan satu A kan uh -huh. A tu kita salah hari ni Maksudnya dia dah ada sepasang Dua tu lah Dua hilang dua Oh dua betul hilang. Okay. Ha, kan? Dia setiap satu uh, Dia sendiri Kalau katakan untuk uh, B dengan C Dia uh -huh. salah tu Maksudnya dua lah Dua hilang ha, Okay, oh, okay. Baik. Masih fun soalan tu Baik, Sama. bagus soalan tu Okay Untuk nombor empat Uh, ini menguji parameter air eh uh, benar dan salah ini bentuk benar dan salah uh, jangan uh, salah pula eh tulis benar dan salah mengukur isi padu air salah untuk parameter eh? dia tak ada termasuk dalam parameter kemudian kekurangan benar kemasinan air salah tidak berkaitan sebenarnya hmm. kalau ada yang uh, untuk penyediaan makanan okay. artemia memerlukan kita ukur kemasinan air tapi untuk parameter air benih ikan tilapia kita tak perlukan kemasinan air Baik. kemudian uh, oksigen terlarut benar eh. ini sangat penting untuk ikan tilapia baik untuk seterusnya raja 5 sorry uh, soalan nombor 5 raja 2 eh uh, kita tengok fungsi alatan menguji kejenian air ah ha, ini penting keruh sangat pun tak sesuai untuk ikan Betul lah. kalau jenis sangat pun sebenarnya tak apa sesuai untuk ikan dan hmm. ni meter pH menguji nilai pH sumber air selepas tu ini adalah test kit ataupun ujian kit untuk kita uji dan membaca nilai parameter air itu kalau lebih tepat lagi kita boleh juga jawab menguji dan membaca nilai ataupun menguji ammonia ataupun nitrit ataupun nitrat itu okay. pun dah dikira Betul. Betul. Eh? Salah satu. Okey. Kemudian kita tengok soalan nombor enam. Jenis makanan yang digunakan semasa mengurus ikan. Dia ada pelet penama, pelet tembusan dan artemia SP. Ada tiga peringkat. Rega, ah dah tentu artemia sp sebab dia masih kecil artemia ni dia punca bentuk makanan dia kecil eh? oh, ya okay. kecil ah, jadi ingat artemia ni makanan kecil eh? ah, makanan kecil ah, okay. jadi untuk regalah lah baru rega. mula-mula menetas tu kita artemia kemudian daripada benih tumbuh saran mm -hmm. sini daripada benih ke uh, saiz pasaran kita akan gunakan pelet tumbuh saran dan kemudian desa, dewasa dewasa uh, pelet Penamat. penamat. Eh? Mana dah, eh? dah cukup besar aja, gue. Dah cukup besar. Di daripada dari saya pasaran ha. sampai ke dewasa ataupun kalau kita nak uh, ni untuk uh, uh induk, eh, untuk jadikan dia induk. Uh, kita gunakan pellet penamat. Okey, Cikgu. Ifah ada soalan Cikgu. Okey. Tadi mengenai, tadi. Uh, mungkin kalau ada anak-anak murid Cikgu yang uh, dia tulis jawapan penuh. Uh, bukannya A, B, C. Okey. dapat tak soalan jawapan? Baik. Uh, ha, ini situ. pun satu lagi. Um, sebenarnya, dia tak ada masalah sebenarnya kalau hmm. nak jawab sebab masih mewakili uh, penyataan. Yang Cuma, ya. kalau dah ada perwakilan, kenapa kita nak tulis panjang? Betul. Kan? Jimat masa. Jimat masa. Hmm. Ya, betul. Dari segi itu. Uh, kita masih kiralah. Tapi, kalau boleh, elakkanlah Elakkan. macam tu. Sebab kadang-kadang, ha. uh, mungkin... Keperluan uh, dia nak perwakilan kan bentuk uh, dia nak perwakilan jadi kita jawab cara perwakilan, perwakilan lah baik. lebih itu kita elakkan lah hmm. untuk ah, jawab uh, okay. kita kena ikut ke nak soalan betul hmm. dia betul Ipan baik uh, terusnya uh, yang ni ciri-ciri pemilihan induk kantal baik uh, tengok yang ini berbeza tadi dengan yang benar dan salah, salah. kan benar dan salah tulis benar uh -huh. dan tulis salah yang ni kita cuma tandakan rakyat ataupun pangkah. Uh, katakanlah tadi yang benar atau salah tadi, uh -huh. kita tulis rakyat uh, right ataupun pangkah. Ha. Macam mana agaknya? Itulah tu. Ha. Maksudnya ha. macam sama tapi saya tak pasti. Ah ha. ha. kena tengok dia dia sebenarnya uh, itu tak menjawab soalan. Okey. Uh, bila dia tulis minta uh, tulis benar, Dia tulislah benar ataupun salah. salah. Kalau tandakan rakyat atau pangkah ni, ah uh, seeloknya right dan pangkah lah. Uh -huh. Eh, dia lebih kepada menjawab soalan. Kita tak mahu nanti ada isu uh, pemeriksa tengok, oh ini tak menjawab soalan ni terus uh, uh, tak ada markah lah. Uh, jadi rugi dari segi Baik, tiada penyakit untuk induk. eh Ciri-ciri pemilihan induk ikan telapia tu Tiada penyakit, aktif, tidak cacat, uh, itu semua betul. Uh, Berwarna-warni ini sesuai cuma untuk induk ikan hiasan, mm -hmm. ikan hiasan saja. Uh, untuk ikan telapia ataupun keli kita tak pilih yang warna-warni. Warna. Jadi menakutkan pula eh. <laughs> uh, untuk Video? kita sebab ikan telapia ataupun keli ini untuk kita makan. Nah. Nah, jadi tak penting untuk dia berwarna warni. Kemudian bentuk badannya nipis sebab dia ikan makanan. Kita perlukan isi yang tebal untuk dapatkan anak dia yang yang baiklah. Maka yang baik. Okey, soalan nombor 8. Uh, ini bentuk kaedah. Kaedah memukat dan kaedah meng mengaut. Uh, dia sebenarnya cuma tengok pada saiz besar atau kecil Kalau saiz besar kita menggunakan pukat Tiga uh, atau empat orang eh, uh -huh. sekali tarik dalam kolam Kalau ini boleh untuk seorang saja Jadi yang atas adalah kaedah memukat Saiz besar eh, saiz ataupun besar. kolam okay. Kalau untuk uh, yang kecil kita gunakan kaedah mengawal uh -huh. gunakan Boleh seorang sahaja cikgu ya? Ya betul uh -huh. Cikgu okay. kalau kita tinggal pakai tak ada kaedah cikgu? dia letak jawapannya memukat ataupun mengaudit sahaja. Adakah markah? Ini, ini tak ada masalah juga? sebenarnya. Uh -huh. Sebab uh, ini menunjukkan uh, langkah kerja situ okay. kan uh, cuma kaedah ini uh, saya rasa uh, memang uh, menunjukkan dia menjawab soalanlah. Uh, dia ada memukat dan mengaudit kecuali kalau dia letak kaedah saja ha. kan. Ha uh, <laughs> itu dah salah lah. Okey. Okay. Terima kasih. Nombor 9. Uh, ini untuk langkah kerja. Uh, penternakan ikan, ada pemilihan tapak peringkat mula sekali, pemulihan hasil, penjagaan musuh ternakan dan penilaian tangki dan kolam ternakan. Okey. Baik. Kita tengok uh, ini uh, menjadi tempat ternakan ikan. Uh, mana yang menunjukkan menjadi tempat ternakan ikan? Dan tentu pemilihan tapak. tapak. Sebelum apa-apa kita buat, kita akan pilih tapak. Kemudian menjadi tempat ternakan ikan lagi penyediaan tangki dan kolam tenakan dah ada tapak kita kena perlukan ada kolam ataupun tangki kemudian bila untuk mengurus eh kita perlukan penuaian hasil atau mengutip hasil okay. dan kemudian uh, semasa mengurus tu uh, untuk langkah kerja kita ada pencegahan musuh tenakan sama biawa uh, burung atau sebagainya lah okey soalan selanjutnya, mus 10 uh, ini adalah untuk ikan hiasan eh Uh, dibagi, diberi jenis-jenis ikan hiasan. Ada dua, ikan hiasan bertelur dan ikan hiasan ber beranak. beranak. Ha. Okay. Baik. Pertama, ini ikan gapi adalah ikan hiasan beranak. Ada empat sebenarnya. Ikan hiasan beranak ni gapi, molly, pleti dan sotel. Hmm. Ha. Kalau Irfan nak tahu, nanti... Uh -huh. Pada ini, kita masuk ke layar isyarah. Ah, uh, boleh. Ha, saya akan <laughs> okay. ikut cikgu masuk kelas nanti. <laughs> Baik. Okay. Kemudian yang ini adalah dah tentu ikan hiasan ber bertelur. bertelur. Okey. So, ini ada berapa jenis, berjenis cikgu. Ikan yang saya uh, bertelur. Ikan yang bertelur, dia ada banyak. Selain daripada ikan yang beranak, semuanya adalah ikan yang sanber bertelur. bertelur. Jadi okay. apa juga nama dia? Uh -huh. Semuanya adalah ikan yang sanber bertelur. Baik. Ingat yang empat untuk ikan yang beranak. yang lain dah tentu secara automatik adalah ikan yang ber bertelur. Okey. Terima okay. kasih. Bab 11. Uh, okey, uh, ciri-ciri induk ikan yasan jenis bertelur. Uh, baru cakap tadi kan. Uh -huh. uh, apa ciri-ciri dia? Induk eh eh uh, warna badan menarik, ramping, buncit dan kurang meh, menarik. Kita tengok jantan macam mana? Warna lebih badan menarik, lebih menarik warna dia. Uh, ha, warna jantan adalah lebih menarik. Kemudian ha. perut dia ramping. Perut ah, dia ramping. Okey. Kemudian betina macam mana? Uh, badan dia kurang Barang warna menarik. badan. Warna badan dia ha. kurang menarik dan perut dia lebih buncit Okey. Okey kita dah dapat ni eh sebenarnya itu perbezaan jantan dan betina dari segi uh, ini, dia lep, uh, jantan lebih warna menarik kenapa agaknya ha, ha. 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 okey kalau dalam alam haiwan sebenarnya jantan lebih menarik sebab betina yang akan pilih dia nak baka yang baik untuk anak-anak dia oh. jadi dia kena pilih uh, uh, jantan yang, yang lebih baiklah lah. ha dia nampak uh, untuk anak dia dia nanti kan okay. ha. kalau tak ada pilih yang biasa saja jadi anak-anak dia nanti akan kelihatan biasalah ataupun ha. tak menarik ha. kan. comel lah ha. dia. dia nak paling baik sekali. <laughs> Okey. Ha. Itu dalam alam haiwan, bukan okay. saja untuk ikanlah. Banyak ada faktor juga untuk warna tu cikgu eh. Betul. Untuk ha. Ha. Haiwan bukan perempuan betina memilih jantan. Ah eh? ha. ha. jadi betina dia tak perlu uh, apa ni faktor-faktor macam tu. Dia cuma perut dia membuncit sebab uh, dia ada telur kan. Betul. Dia perlukan untuk uh, letak telur. Uh, dan kemudian uh, dia kurang agresif supaya yalah untuk bertelur uh -huh. kan. Untuk bertelur dia tak perlu aktif sangat kan. Okey, baik. Soalan source nombor 12. Uh, ini uh, tumbuhan akuatik. Keperluan asas tumbuhan akuatik ni dia tak berbeza sangat dengan tumbuhan uh, daratan lah. uh, jadi yang perlu sini adalah yang mana agaknya? Uh, tumbuhan kalau daratan dia perlu apa? Cahaya. Cahaya betul. Uh -huh lagi suhu suhu betul dan Irfan rasa lagi satu karbon dioksida CO2 betul ha, ini kalau Irfan ambil HR memang cemerlang lah ha, sebab eh? belajar dengan hari Guharina A dah. plus Okey, baik dia tengok betul tak uh, betul Irfan suhu okay. cahaya dan karbon dioksida ha. nah, ini penting sebab uh, tumbuhan mana-mana juga tumbuhan dia buat uh, ada proses fotosintesis betul eh ha? Uh, daripada karbon dioksida, cahaya dan suhu yang sesuai dia boleh hasilkan oksigen dan juga air lah. Eh? Okey. Baik. Soalan seterusnya 13. Okey. Ini adalah produk asas akuakultur. Setelah kita buat tenangkan ikan, uh -huh. uh, daripada peringkat uh, induk, dapatkan rega, anak, eh, kemudian kepada benih, benih kepada tenangkan ataupun saiz pasaran, Selepas lepas tu ke mana kita nak jual ataupun apa yang kita nak buat dengan ikan-ikan tu kan jadi ini adalah uh, end product kalau Akhirnya. boleh dikatakan end product lah produk hasil, akhir. Uh -huh. hasil akhir betul saya cuma uh, ini dimasukkan dalam produk asas akuakultur sebelum diproses jadi ada tiga apakah produk asas akuakultur itu kita tengok tiga produk asas akuakultur ingat tak kita keluarkan daripada kolam yang pertama sekali adalah produk hidup. Hidup. Okay. Aa, produk hidup, jadi hidup, hidup lagi. Hmm. Mungkin kita perlu uh, pasakkan uh, bersama dengan air, ada pengudaraan, okay. kita bawa uh, naik lori ataupun mungkin perlu bungkus ada oksigen kan. Kita nak bawa ke satu tempat. Ini dipanggil produk hidup. hidup. Dan kemudian kalau katakan kita tak sempat untuk produk hidup, ada yang ni kita Uh, apa ni? Kita hantarkan sebagai produk segar. segar. Ini kalau kita tengok di pasar-pasar, uh -huh. di supermarket, biasa ni produk segarlah. Okay. Uh, ikan uh, ni baru lagi keluar daripada kolam uh -huh. tapi ada ais eh. Uh, kita tengok uh, ini dipanggil produk produk segar. segar. Okay. Eh, ada Nantai. beza. Produk hidup dan produk segar. Kemudian yang akhir apa agak-agak produk sejuk beku. beku. Produk sejuk beku ni uh, sinambungan daripada produk segarlah. Katakan produk segar tu kita tak habis. Mm -hmm. Kita jual. Jadi kita masukkan dalam uh, peti sejuk beku untuk jadikan produk sejuk beku. Produk sejuk beku ni kelebihan dia uh, dia lama. boleh tahan lama. Aa. Betul. Uh, dia boleh tahan lama, cuma dari segi kualiti dia agak rendahlah berbanding dengan produk segar dan produk hidup. Kemudian daripada produk sejuk buku ni pun Kita boleh fikirkan untuk yang lain-lain Biasanya Kalau untuk Kita ekspor Lebih sesuai produk sejuk buku Tapi Tengok pada permintaan Dan juga kita punya apa Keupayaan kita lah Macam mana Setakat mana kita boleh Kalau untuk yang kecil-kecilan Hidup dan segar lah biasanya Untuk sejuk buku Mungkin kita tak ada tempat untuk Uh, apa uh, untuk peti sejuk kan yang besar-besar jadi sesuai untuk pola hidup dan produk segar. segar. Okey. Okay. Terima kasih cikgu atas penerangan untuk bahagian A ini uh, sebab banyak perkongsian telah diberikan dan saya pasti ada banyak lagi perkongsian yang menarik menanti anda selepas ini. Jadi kita berehat seketika kembali selepas ini di TV KPM. TV KPM. Masih bersama kami di Didik TV KPM dalam mata pelajaran aquaculture dan haiwan rekreasi Sukses SPM 2021 Pecutan ha, Jadi kalau tadi kita dah berkongsi kepada anda Mengenai cara untuk menjawab bahagian A dan kita akan teruskan pula Kepada bahagian B Jadi cikgu, adakah cikgu dah bersedia? InsyaAllah ha, Okey, jom kita mulakan silakan cikgu Dan juga pelajar-pelajar Untuk soalan contoh bahagian B ni Saya minta pelajar-pelajar bagi lebih perhatianlah uh -huh. eh sebab kalau tadi bahagian A uh, biasanya dia dah diberi uh, pernyataan atau jadual ataupun kita cuma gunakan apa yang ada tapi kalau untuk soalan contoh bahagian B kita perlu analisa kita perlu uh, fikirkan uh, di luar sikit daripada apa yang diberikan di dalam soalan jadi kita tengok uh, tips untuk menjawab bahagian B Eh, yang pertama sama juga uh, Kita perlu baca soalan dengan teliti Fahamkan betul-betul kendak soalan uh, Ini macam saya cakap tadi Penting untuk bagi idea yang pertama eh? Yang, yang uh, terlintas dalam fikiran kita dulu Untuk kita uh, dapatkan balik Apa yang dikendaki oleh kendak soalan eh? Uh, kalau bahasa Inggerisnya recall lah. Kita hmm. recall balik apa yang kita dah belajar supaya sesuai dengan kehendak soalan. Okey, untuk penyelesaian masalah, baca dan fahamkan, analisa dan seterusnya supaya kita dapat uh, keyword untuk kita jawab soalan penyelesaian masalah. Uh, macam tadi juga gariskan kata kunci supaya uh, kita tak lari daripada kehendak tu. Eh sebab kadang-kadang ditanya uh, mungkin pasal induk ikan, ha? tapi bila kita jawab dia pergi kepada benih. Hmm. dia ada sedikit perbezaan sebenarnya tak jauh tapi kalau pemeriksa yang tu lah yang dilihat secara teliti jadi gariskan supaya sentiasa kita tengok keperluan kata kunci tu eh bila kita tengok eh oh ini kita dah lari sikit tu okey jadi kita balik kepada yang keperluan soalan baik cadangan idea yang sesuai dan relevan sesuai ikut kefahaman soalan itulah relevant ni sebenarnya ada juga soalan yang maksudnya di luar daripada yang kita belajar. Okay. Tapi relevant untuk digunakan uh, dalam soalan tu. Baik. Uh, mungkin idea-idea baru idea-idea uh -huh. uh, yang mungkin sebelum ni tak pernah kita uh, kita kita tengok dalam so uh, dalam mata pelajaran Asia ni ataupun akuakultur haiwan rekreasi sini. Jadi kita keluarkan dalam tu relevant dan itu menunjukkan kita boleh berfikir secara di luar kotak eh okey uh, tuliskan jawapan sekurang-kurangnya dua huraian ataupun contoh eh huraian dan ataupun contoh sebab eh, ini penting supaya pemeriksa tahu uh, kita boleh jawab soalan kita tahu dan kita faham tentang soalan eh kemudian uh, lakaran jika ada soalan berkenaan dengan lakaran Tolong gunakan pensel 2B ini supaya dia diterang, terang eh. Terang. dan kalau boleh diwarnakanlah lebih baik. Ha, lagi menarik, lagi ada markah untuk dari segi itulah eh kita akan dapat nampak jelas sebenarnya kalau diwarnakan. Okay, kemudian maklumat tambahan yang perlu dimasukkan adalah jelas mengikut skor yang diperuntukkan. Uh, katakan setiap bahagian A uh, dia bagi 4 markah. Ha, maksudnya so, untuk bahagian B ni kita bagi paling kurang empat. Kalau kita boleh bagi lebih lagi baik. Mm -hmm. ha, nanti pemeriksa dia akan pilih yang mana jawapan yang betul ataupun yang mana yang sesuai dengan soalan katakan oh, bahagian e, ini e tadi. Okey, kemudian uh, jawab soalan untuk mengikut urutan A, B, C dan seterusnya 1, 2 atau 3 untuk kod bahagian. Sebab uh, untuk soalan bahagian B ini sebenarnya dia Uh, memerlukan kita menyelesaikan masalah uh, satu demi satu mm -hmm. dia ada sambungan dia Mereka a berkait, cikgu, eh? dengan b ada ah. kaitan dia ataupun macam urutan lah. Uh, urutan lah. eh dia dalam langkah pertama kita buat katakan macam saya kita bagi contoh uh, kita nak pergi sekolah okay. kan senang kita bagi contoh macam tu kita bangun tidur kita mandi betul, betul. usuk gigi kemudian pakai baju hmm. pakai kasut kan uh, itu a b c dia tapi kalau katakan kita selesaikan yang C dulu, yang pakai kasut dulu, lepas tu baru kita mandi kemudian. Aa. Jadi uh, kita agak keliru dari segi itulah uh, untuk bahagian B. Eh? Uh, jadi eh uh, seeloknya kita ikut urutanlah. Baik. Supaya satu lagi adalah lebih mudah kita rekodlah, eh. Baik. Uh, baik kita tengok soalan contoh yang pertama. Uh, ini adalah hujan uh, tekstur tanah. Okey, setelah kita buat uh, amali kita ambil uh, sampel tanah di di uh, lapangan eh uh -huh. tempat yang kita nak buat tu, kawasan tanah lapang tu. Jadi uh, kita tapis, kita ayak uh, kita masukkan dalam balang gas eh uh, kemudian campurkan air. Setelah satu hari kita akan dapat inilah eh jadual keputusan hujan ni. Uh, untuk lihat kita dapat 25 cm kelodak 10 dan pasir 25 eh bahagian atas kelodak 10 cm bahagian uh, tengah eh uh, lihat 25 okay. dan bahagian pasir 25 eh itu pada balang gas. eh baik uh, jumlah ketinggian dia adalah 60 semudian daripada ini kita boleh dapatkan peratus dia Okay. Ini sebenarnya diberi, cuma uh, kita buat satu-satu bagian supaya kita boleh fahamlah lah macam mana kita nak cari uh, peratus tu. Peratus untuk lihat adalah 42% itu 25, bagikan dengan 60 dan kita dapat uh, darab 100, kita dapat 42%. Peratus. Dan seterusnya kalau tak 16% peratus, dan pasir pun sama, 42% peratus, dan jumlah dia mesti 100%. Peratus. Hmm. Sebab nanti dia akan mempengaruhi uh, kita punya plot pada ujian uh, tekstur tanah tu. Eh, Baik. pada carta segi tiga tanah. Okey. Baik, uh, yang ni soalan dia berdasarkan jadual satu dan situasi di atas plot dan nyatakan jenis tekstur tanah uh, di situ eh di kawasan lapang tadi yang dia bagi kemudian buat rumusan tanah tersebut dengan menggunakan carta segitiga tekstur tanah eh ini adalah carta segitiga tekstur tanah yang standard uh, daripada US FDA eh? Mm -hmm. uh, dan kita gunakan yang ini untuk menentukan uh, tekstur tanah. Baik, yang pertama tadi kalau kita tengok uh, lihat 25 uh, 42% eh kita baca 42% 40%, okay. Mana kita plot 42% lihat eh. Mm -hmm. Lihat 42% uh, situ. Okay. Kita tarik uh, okay, satu tarik garis. Kemudian apa tadi? Kelodak 12 peratus, Kalau eh? 16 cikgu. Uh, sorry. 16% peratus, yeah. eh. Okey, terima kasih Irfan. Sama 16%. Ah uh, ini eh. Ke bawah okay. dan kemudian seterusnya pasir 42%. Peratus. Hmm. Jadi kita akan dapat satu titik pertemuan sini dan di sinilah uh, kita tentukan penentuan uh, tekstur tanah tu. Baik. Jadi kat sini apa tu? Jadi, lihat eh liat. Uh -huh. jadi lihat a uh, okey kita dah dapat uh, tekstur tanah tu adalah liat dan kemudian kita tengok uh, ini soalan yang bahagian kedua a2 jenis tekstur tanah adalah tanah liat tanah liat okey okay. rumusannya apa yang kita dapat daripada yang kita buat ujian pada tanah lapang tadi uh -huh. maksudnya tanah liat kita boleh buat kolam kolam tanah. Kolam tanah. Ha, sesuai Hei. untuk kolam tanah lah, Sesuai untuk kolam tanah. Ah ha, kolam tanah. Walau bagaimanapun, katakanlah mungkin kita belum ada uh, cukup pembelajaran untuk buat kolam tanah, mungkin agak tinggi, kita boleh guna juga gunakan untuk uh, yang lain. Tapi hmm. sebenarnya uh, kolam tanah sesuai untuk tanah situlah, eh. Tanah liat juga. Ha, uh, tanah liat. Sebab dia memang menakung air. Mhm. Eh? Okey. Baik. Seterusnya, soalan B cadangkan dua alatan yang digunakan dalam ujian tekstur tanah itu ha, kita nak ambil sampel tanah kita nak buat itu tadi kan saya ada sebutkan tadi ha, yang pertama untuk ambil sampel tanah tu kita gunakan auger okay. eh. auger ha, ini kena belajar pelajar-pelajar belajar, belajar apa auger tu kemudian balang gas untuk kita isi tanah dan juga isi air ha, ada banyak lagi lah aa uh, uh, apa ni untuk uh, alatan dalam ujian teks tanah tapi cukup untuk dua kalau katakan pelajar ada banyak jawapan uh -huh. yang lebih daripada ni kan oh, boleh je masukkan boleh je masukkan boleh je okay. masukkan sebab uh, tadi saya cakap bahagian B dia tak ada masalah kalau buat lebih ha uh -huh. uh, jadi pemeriksa akan pilih yang betul, dan yang, tepat betul lah. okay. yang betul lah okey kita tepat dan um, satu lagi mungkin kadang-kadang kita ada idea kan kita uh -huh. idea bila stop setakat dua, dia jadi macam kita nak flow tu hmm. dia saja ada Menterusan. eh. Ha. Okey. Dia akan membantu pada untuk menjawab soalan yang lain sebenarnya. Okey, baik. Kemudian C, ini soalan lakar dan labelkan keratan rentas sebuah sistem tenakan. Ha ini kita tengok ini kita bagi eh sebenarnya kalau untuk pelajar-pelajar lakar ni janji ada bentuk macam kolam dah cukup. Okay. Asalkan kita label sebab kadang-kadang uh, mungkin Irfan pandai melukis uh -huh. kan cantik dia buat kolam tanah kan macam saya saya boleh buat macam kotak aje ah, kan okay. bentuk kotak aje tak, tak ada masalah cuma masalah. yang penting kita lakarkan uh, label kan eh, yang pertama ada salur air masuk dia kita ada buat kemudian uh, ni paras air kolam hmm. katakan kemudian salur limpah eh kalau air paras air lebih dia akan masuk dan Uh, ini penutup untuk air keluar eh ini air keluar pun termasuk dalam ni sebenarnya. Okay. Kemudian ada tepi kolam ataupun freeboard. Dan ini adalah longkang untuk air keluar. Mhm. Mm Okey. Okay. Baik, uh, ini yang saya cakap tadi sama ada kolam tanah ataupun kolam simen, kita boleh buat juga lakarkan kata kita tak ada idea untuk kolam tanah ataupun lupa ke, kita boleh juga buat kolam semen, tangki fiber ataupun seterusnya uh, plastik kan. Eh. Hmm. Uh, cikgu, dan untuk pin. lakaran ni kita kena gunakan pensel 2B betul? Pensel 2B kalau ada lah. Ha. Kalau tak ada tak ada masalah sebenarnya. Sebab saya kalau saya lah, mungkin kalau saya guna pen dan cikgu, contoh guna pen hmm, dan okay. nanti ada kesalahan yang berlaku, mungkin dah tak ada ruang untuk melukis semula ke macam mana. Baik. Ha. Uh, dia sebenarnya tak ada masalah. Kalau katakan salah lah kan. Kita boleh buat potong aje, hmm. buat aje. Okey. Buat dia tak kisahlah kalau yang ni besar kan, yang, yang salah tu kita buat besar, kita buat kecil pun sikit tak apa. Janji mesti ada lakat label. Label tu ni. Label itu Aa, yang penting. Aa, bentuk yang lebih kurang sama tak apa. Yang penting ada label. Baik. Eh? Ada pengudaraan, ada salur limpa, ada saluran keluar dan juga long, longkang. Longkang. Okey. Okay. Baik, ini untuk contoh Uh, bahagian B yang kedua eh ini penyelesaian masalah juga uh, berdasarkan pemahaman kita lah uh, membiak ikan hiasan jenis beranak eh uh, kita nak bagi tahu kawan kita tapi dia tak ada pengetahuan langsung uh -huh. jadi ditunjuk uh, aku minat nak kan ha uh, konon macam itulah contoh dia soalan ni ha uh, dia aku nak biakkan macam ni uh, ikan ni macam mana kita nak buat jadi dia tunjuk, ini induk apa sebenarnya? Kenakan induk jantan, jantan ikan ya. moli. Eh? Molly kalau betina, dia tak ada sayap-sayap macam hmm, ni. Dia kurang dia biasa menarik, dia. cikgu. Eh? Ha, dia kurang menarik, betul. Macam tadi kan? Ah, ha, Irfan memang boleh masuk HR. Eh, <laughs> boleh. Okay. Tak ada masalah. Baik. Kemudian, apa ciri-ciri dia? Kita boleh tengok warna menarik. Eh? Kemudian aktif. Uh, apa lagi? Uh, aktif. Ramping cikgu boleh? Ramping uh, boleh juga uh -huh. Boleh gunakan uh, Kemudian tiada penyakit Sebab kita nak ambil Induk kan ah. uh, Tiada penyakit Kita nak ikan yang sihat lah cikgu Ya betul uh -huh. Okay Baik uh, Untuk bahagian dua Kita hitungkan jumlah pasangan induk tersebut Jika terdapat empat ekor induk tadi Dalam uh, Kita nak biarkan Empat ekor induk tu Berapa pasangan dia Sebab tadi diberi Uh, apa dia punya nisbah adalah satu empat satu, empat satu betul? nisbah empat maksudnya satu jantan dan empat, empat betina. betina maksudnya dari sini uh, okey, satu nisbah empat kemudian kita kira empat jantan mesti dah ada empat betina Darab dengan empat kita dapat enam belas ekor betina sekurang kurangnya untuk uh, empat ekor jantan okay uh, satu markah untuk empat jantan dan okay. empat dan Jawapan tu 16 ekor satu markah. Okey. Marka. Okay. okay baik marka. cikgu, terima kasih atas penerangan di bahagian B ini dan tentunya selepas ini kita akan berkongsi lagi kepada anda mengenai cara untuk menjawab bahagian B dengan baik. Jadi sekarang kita nak berhenti berehat seketika boleh cikgu ya. Eh? Kita kembali selepas ini di Didik TV KPM. Jumpa anda selepas ini. TV KPM. Bertemu kembali kita di Didik TV KPM dalam mata pelataran akuakultur dan juga haiwan rekreasi ataupun AHR. Jadi kalau tadi kita telah pun okay, belajar mengenai cara untuk menjawab bahagian B dan kita akan teruskan pula dengan pengiraan kos. Jadi cikgu, jom kita mulakan. Terima kasih, Okey, sekarang ni kita dah masuk pada pengiraan kos. Ini adalah soalan yang agak mencabar sebenarnya kepada pelajar-pelajar AHR. -pelajar sebab uh, kita jarang didedahkan dengan benda macam ni. Uh, Sebab so benda uh, apa ni, semua dah di, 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 uh, disediakan. Uh, ini untuk usahawan sebenarnya yang nak mengusahakan uh, penyelenggaraan ikan, tak kira lah apa juga. Uh, ini yang dia perlu. Okey. Pertama, tengok uh, dasarkan jadual 14, hitung kos bahan, kos overhead dan kos pengeluaran. Kemudian keuntungan eh. Kalau kita dapat jual 7,500 ekor pada harga 60 sen seekor. Kita tengok soalan yang pertama, eh, A1, kos bahan. Kos bahan adalah 1,2,3 tu ya. Eh? Induk ikan telapia, ubat antiseptik dan makanan permulaan. Uh -huh. Itu kos bahan ni adalah uh, bahan habis guna. Kita sekali guna dan lepas tu kita dah tak boleh guna lagi. Jadi kita tengok ha, daripada induk ikan telapia, ubat antiseptik dan juga makanan permulaan. kita tuliskan macam ni ataupun boleh juga kos bahan sama dengan induk ikan talapia campur ubat antiseptik, campur makanan permulaan pun boleh ditulis untuk kita nampak idea dapat idea dan nampak apa yang kita tuliskan. Kos bahan 450 campur 80 campur RM72 kita dapat markah. markah jumlah satu dan juga kos bahan satu lagi markah RM602. Ringgit, ringgit okay. Eh? okay. Baik, yang kedua, cost overhead. Cost overhead adalah kos sebenarnya kalau kita boleh ingat dia perkhidmatan lah. Perkhidmatan. boleh jadi bil elektrik, bil air, bil telefon kalau sekarang ni dah tentu mesti kita gunakan bil internet. Kan? Setuju. Itu termasuk dengan bil apa ni cost overhead. Okey. Jadi kos elektrik campur bil air, campur bil telefon. Okey. 300 bil elektrik campur bil air dan campur bil telefon. Jadi 300 campur 50 campur 150 ringgit satu markah dan kita dapat satu lagi cost overhead 500 ringgit. Okey. Kemudian kos pengeluaran. Kos pengeluaran ni sebenarnya semua perbelanjaan yang kita keluarkan untuk contoh yang ni dalam bulan Semasa itu kita kirakan. ada juga kadang-kadang pelajar tanya, cikgu boleh tak cikgu kalau kita kira satu sampai tujuh campur hmm, semua campur sekali semua. boleh tak? Boleh. Asalkan semua pembelajaran yang kita kira semua yang, Tapi duit yang, yang dikeluarkan ini, eh. Yang ni kalau orang yang lebih faham dia akan kos bahan yang tadi A1 okey. campur kos overhead A2, jawapan A2 tadi dan kos upah, campur dengan kos upah ataupun gaji pekerja. Jadi, kos pengeluaran sama dengan RM602 tadi. Ini satu kos bahan. Keseluruhan campur kos overhead RM500. Dan campur lagi dengan gaji pekerja ataupun kos upah. RM1,400. Kita akan dapat RM2,502 kos pengeluaran. Eh? Okay, kita dah dapat kos pengeluaran. Kita tengok Uh, keuntungan sekiranya jualan benih ikan telapia berjumlah 7500 ekor kita boleh dapat eh kita keluarkan dan kita boleh jual pada harga 60 sen se ekor. Tengok ini sebenarnya keuntungan kita kena kira hasil jualan dulu. Hasil jualan ni 7500 uh, ekor pada harga 60 sen itulah. Eh, berapa yang kita dapat hasil jualan? Ah uh, yang ni 7500 ekor darat 60% kemudian tolak dengan kos pengeluaran tadi eh hmm. kos pengeluaran semua pembelanjaan yang kita keluarkan tadi dan berapa kita dapat RM1998 ringgit. Ringgit. boleh juga kalau kita katakan kita nak conteng untuk ni kan uh, apa uh, hasil jualan tu kita nak conteng sebelah sana hmm. tulis pun tak ada masalah, tak ada masalah. kalau uh, pemeriksa tengok Oh ini betul ni kan. Dia boleh masukkan dalam ni pun masih Dapat boleh makan. dikira. Okey. Ah, Okey. Ah katakan kita tulis terus tulis ni boleh. Ah conteng yang betul tak ada masalah eh untuk idea. Okey. Baik. Allahuakbar. Okey. Sekarang ni keuntungan 1998. Nah. Uh -huh. Agak-agak Ifan lah boleh tak kita tingkatkan kita punya keuntungan ni daripada perbelanjaan yang kita keluarkan daripada hmm. hasil jualan yang kita dapat boleh tak agak-agak macam okay. mana kalau Irfan seorang usahawan, eh, ha. kurang ni, untung ni. Kita nak nak, nak lebihkan untung ni macam mana? Okey, ha. nampaknya Irfan dah jadi anak murid cikgu hari ni <tuk> untuk jawab soalan. Okey, <tuk> jadi kalau Irfan diberikan kata apa, satu pembelajaran yang begini, Irfan rasa kalau untuk kita tingkatkan keuntungan, kita perlu kurangkan kos overhead. Contohnya, bil air, bil telefon dan juga bil elektrik. Hmm. Ah, ha. okey. Boleh ke terima? cikgu? Cikgu rasa macam mana betul boleh? ke? Sebab ha. uh, kita tengok di sini mungkin bil elektrik dia agak tinggi. Betul, RM300. Uh, uh, kita ha. boleh uh, tentukan kita buat timer ke hmm. untuk bil elektrik kan. Uh, itu tak perlulah pasang lampu sepanjang masa ataupun uh, pengudaraan tu kita boleh kurangkan. Eh? Uh, jadi uh, yang penting kita boleh kurangkan Mana-mana satu jadi kita akan tingkatkan keuntunganlah. Okey. Uh, secara automatiknya. Uh, kalau uh, satu lagi induk untuk induk ikan tilapia pun boleh. Kita uh, a tadi. Okey. Terima kasih Cikgu. Uh, untuk soalan kemudian okey. Okey Cikgu boleh berikan rumusan Cikgu? Okay. Ha. Mungkin Cikgu nak sedikitlah. Ah, uh, uh, ini untuk uh, bagaimana kita nak pindahkan ikan lah eh, ke uh -huh. uh, dalam kolam simen yang lama eh, menggunakan barang. kemudian langkah penyediaan kolam. Ini semua dah belajar sebenarnya. Mungkin okay, senang, uh, tak ada masalah. Cuma dari segi penyediaan kolam je ataupun tangki. Kemudian ini langkah melepaskan ikan daripada tangki ke dalam kolam. Okey, baik. Uh, ini adalah kesilapan yang biasa dilakukan oleh calon minta tolong pelajar-pelajar uh, kalau boleh uh, tolong teliti semasa membaca soalan dan kemudian cadangkan idea yang lebih sesuai dan relevan eh, supaya dia tak lari daripada kendak soalan kemudian menulis jawapan uh, fakta saja tak ada contoh kita tak termasuk dalam bahagian B sebenarnya kurang rugi kita dapat satu markah saja kita tak dapat lagi yang lain mungkin tiga atau empat kemudian Lakaran mestilah jelas uh, dengan label eh kalau warna tu dia lebih jelaslah. Uh, kemudian maklumat tambahan perlu dimasukkan eh. Kalau tak tak mengikut markah yang dikenaki uh -huh. jadi rugi situ lah Kita nak 4 bagi 2 kurang 2 uh, dan dah ada ni sebenarnya pada keseluruhan yang kita dapat tu. Okey, okay, cikgu terima kasih banyak-banyak atas penjelasan bagi mata pelajaran kita hari ini akuakutur dan juga haiwan rekreasi. Saya mendoakan agar calon-calon SPM berjaya menjawab dengan cemerlang dan kalau ada kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye.